Deita pra mim. Kaç yıl ya? Ne kadar ha? Stop game. Sonra. Bueno, ole, ole. Hasta así, bak. Siti, siti. Siti dah. Jangan laju sakit.
En selvää semmoa. Mä mandi sen bossi, dicuci. Ni bossi. Apa kit? Weh, ketima tu air yang di bawah. Air sejuk siapa tu? Muka gede tu. Akalan ya? Yang ini ni, yang ini. Yang dapat pertama ya? Kip. Sama lu dapat kip. Ah, iya. Ini dapat pertama tu. Itu. Jos! Mantap, Jos!